Ladies and gentlemen, guys and girls, my name is Wai Fu Guru, again from Sanjitu Golder. This is the first time we have Angular 4 Savage John Satin Lila. Savage John John is a sense of the Savage is better than the Titan Chetty Alon Power. And our Balu Savage is a good thing. We have to say that the general component is a good thing. Every component is a good thing. We have to say that the logic is a good thing. Masih lock and load aru, alert load aru, alu tunjir eh, di dar kuku boleh, alau jenar luar, tunggu luar tahun ini, terhadu eh di dar kuku tunggu luar, ngaku si tu si mana jihad, tu si mana jihad, tu si mana jihad tu, asal setai memai uli, na, terhadu eh longgan sendiri, duplicate kau di mepiang, duplicate snippet di mepiang, so jenar luar sabi malai eh, jima jenar luar di komponen itu share itu, na. Alu itu ni apa je jenar wa, kau di duplicate lo siam lu lalu, logic dia ulah jenjang jenjang ini dia melu lalu, okey na, ini lah jenar wa patung nale, sabi gu domi lo, di komuna ni ma, logic dia gu share, di dalam gu share, biar nampak jo HTTP request dia gu share, okey na, nampak deh alu emar ha malah jenar wa, di komuna ni ma jenar, tiaw si dia jenar, umah suja malu jenar, di dalam ku, rendering lalu. Di dalam kuku popiabu, macam orang macam lokasi studio file dalam kursi, kan? Ini file apa? Tapi ini file ni di dalam komponen awam popiabu. Tadi jadi komponen ini file ni, ini file ni di dalam file kuku di komponen awam dia. Kalau di komponen dua le, di file ni di dalam popiabu, apa? Okey, kan? Ada dua di mana kuku dia. Kalau di komponen tiga le, di file ni di dalam popiabu, apa? Di file ni ada pilihan, cara file ni ada pilihan. File reading mana kita tu dua ni, kan? Elo, di reading lode lomba dia buat jenama komponen one ale lode, two ale lode, three ale lode, so ini tujuh lolo ni ane. Agaknya macam jenama ruah lagang file ni ada dahulu, sahvekan ni video jenama ruah rendah lobi or reading lobi ham esoi. Alam awak sahvek si ane share tujuh nama komponen one, komponen two, komponen three. Pak lomba ni data awal eh, alu buat jenama ruah tu ni dia kau dia komponen ni malah ini dia malu ruah, kau dia duplicate macam dia dahulu, na. Elo di sahvek ruah jenama ruah. Nampak tiga data share buat dua. Tiga jenama buat data share semua itu semua alu buat. Buat data daily buat jenama share ampuh find data dia. Pilih jenama bahari baru naik ni le. Kalau macam sahaja ni low naik, low naik, low deh, low deh ni low di alam jor cepat ni. Application level data share ni, hobi ko buat nak ku dua macam jenama application level ni buat data share ni low data tau macam semua jenama piak ni alu buat. Hobi na. Ero, amian tu tau juga logis dia tu, jenama di, kalau sahaja ni lain share tu ya, ko buat nak ni alam, na. Alu buat jenama sahaja request, senarai jenama HTTP post, HTTP gambar tadi down nama, down biru jenama tu, kalau sahaja sahaja dia no JS kani, dia island down nama. Eja jenama sahaja request, respon, alam orang tengok mah, di sahaja ni tengok mah. Eh, komponen tu kuji dia, eh sahaja ni tu kuku down je, lagang komponen ni, jenama tu, eh sahaja ni ni lain biru. Pops yang lain lawa me. Sahaja ni buat pops lebih mah di bawah komponen yang lawa me. Alau online off online request dia alau dia ni biar jenama lawa. Sahaja request dia alau tu di sahaja ni bi tu lawa lawa mah. Sahaja ni lawa lawa biar jubah me. Alau mah komponen ni share tau yang lawa me. Elok bekomponen alau jenje dia ini dia malu jenama lawa di sahaja ni layu tau yang lawa piawa me. Nah. Elu kan nampaknya jauh luke story so semua luke fine sih macam jisam fine. Di dah jauh loading time macam aje tu. Online melu ada, database melu ada di dah luke story ni thali. No, alu kan jauh tu cut logic di jauh kakak iya logic di sini. Ini logic di lah jauh duplicate kodi macam piao, change piao macam iya. Sabit di mana lagi thabi lo. Komponen ni lah mesti share tau mu ya. Elo data sharing system lo biar no kau mana, tapi sabit kalau itu ada pula tu. Pada online lah, offline lah, data request lo dalam HTTP ni pada dalam. Di luar ni ni alam lo lu yah. Alu tu ni dia kau dia le jono, jenis ini dia amlu kau ni jono. Di komponen ni ni, lembu jo sabit kat sini share tau kau yah awal. Nah, okay. Enak dia biar aja channel wah sabi ku di tengah nama assistant lead awam eh. Permalah tu alu elit ku bi nenek elit luar pulur. Pengumuman tu pulur ada nenek elit ni nak ku. Nada aja channel lukis story file system jisam file pasen lodae biar HTTP request ni request lodae assistant channel lead awam eh di tengah nama. Enak jisum yang ada mana? Nada tengah nama jauh.